Oi, mana salam Nusla? Ayo, tuh leh. Ayah. Kadang dah se. Mana gilin Nusla? Mana gilin Nusla? Gili biaru. Wah, biar undur leh kaya. No, siapa pandu nama? Cakap. Nada Junjia. Junjia mah hagra kita se. Dey, boh, ini kiri bawa unsur. Ya pagi tu dia nak ni, ya tu lah si kiri cuma je. Yang kan sungguh, boh si korau boleh yang dunang man? Tua, kau ni kena, noi, macam mana? Macam mana kan? Pak Nakai, adik pak Songju. Pak Song, lengkap. Mama Songju ye, ni be, ni be, ni be, no be. Ayah, engkau siapa lagi ye? Engkau mukti gil nai, nama ni dia. Nai Chamunye, nai Chamunye. Oh, ni Chamunye kat langkawi sila, lagi nai. Nai. 别用看什么在别那古龙个咋？把手拿不？谢谢卡塞。那边的米奇米尼，摩拜不拉回来不等于那呢？摩拜，摩拜哪能来不拜？别一直给来不等。妈妈东，咖啡而且也，咖啡应该上的嘛呢？对。牛把那来看的。 Gilibidia, mana kalang ke? Ayah, pernah ni bila? Ni biasa ni, uli ni. Ha? Uli dia? Macam mana uli la? Nisanya suli ya? Mana? Mana sampur mana hasil la? Sampur macam ni asal. Ayah, ini pun lokan dari sekolah. Maba sekolah sangat, maba mabis sekali. Isteri gazri, gazri bustu. Ini jenis lekaran kan, isteri. Lekaran kan, isteri jenis. Salah per. Di nang se ang man jam baca ke, man jam baca ke, kan isteri. Gerengka. Dia. Hei hei, maba sengiang, nang se gerengka dah. Hei, hei, mana kat dong? Di sekolah tangan neng sir, di sekolah dong letra letra saya. Ah, lay pagi di kiri jalan ni. Imi school, mas school aku korai nanti. Di sekolah baru neng sir. Master neng hodgan aku. Master neng jauh kelam nak guna salah. Nai, Shah Raju. Nah, ini saya. Di sekolah sangat kaya, ini sih gilir nih. Sarah tu nih, nusun apa? Punishment he? Punishment he? Kau ibu siapa kena? Dua. Dua slow. Baru bosan apa ni? Baru bosan slow jadi gilir bawa. Baru ngali aja ni. Jadi lain gilir bawa nih jeng ya. Biar lu dira apa pun gilir nangku. Ya, itu dia. Ya, baik mati. Ia faham sendiri. Biar lagi undi na, dua besar lor dah se. Ya. Lo, dia kaya kan langsara jenengku.